Salam keluarga Malaysia, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menasihati agensi-agensi kerajaan yang berkaitan dan pihak berkuasa tempatan supaya tidak leka dan proaktif dalam memastikan kesiapsiagaan menghadapi banjir. Dalam satu kenyataan, Datuk Pengelola Bijaya Diraja, Ahmad Fadil Syamsuddin, berkata Seri Paduka bertitah menasihati rakyat supaya bersiap sedia menghadapi sebarang kemungkinan sekiranya berlaku bencana banjir besar akibat hujan berterusan. Sehubungan itu, Baginda menasihati agensi-agensi kerajaan yang berkaitan dan pihak berkuasa tempatan supaya tidak leka dan proaktif dalam memastikan kesiapsiagaan, koordinasi dan penyelarasan pengurusan bagi menghadapi gelombang kedua banjir di tahap terbaik. Baginda menzahirkan harapan dan keyakinan bahawa menerusi persediaan awal dengan disusuli tindakan terancang, operasi menyelamat dan menyampaikan bantuan kepada mangsa banjir yang terperangkap khususnya di kawasan berkepadatan tinggi dan juga pedalaman dapat dilaksana dengan pantas dan berkesan, katanya dalam kenyataan. Jangan lupa klik tombol subscribe dan loceng untuk mengikuti lebih banyak info menerusi berita TV365.